ada the project exam ni. Lepas tu adik kena balik. Adik ada group discussion. Lagipun adik duduk rumah sewa. Bila-bila pun adik boleh balik. Saya tak percaya adik. Ayah tahu. Adik kecewa dengan Iskandar, kan? Minta maaf, Bu. Maaf, Ayah. Adik tak boleh ada di kampung ini. Adik tak boleh tengok muka Abang Is. Bagilah adik balik, ya. Dek. Ayah pun nak minta maaf juga, tau. Ayah tahu. Ayah yang bagi adik harapan. Tapi kita jangan lupa. Jodoh ni ketentuan Allah, dek. Adik sabar, ya. Adik.